Who teach you this one? I just learn it myself. You learn yourself, ah? Ketika di Sarawak heboh tentang isu pertubuhan, gereja membantah program khatam Al-Quran. Namun di dalam video ini, hal yang berbeza pula berlaku. Biarpun bukan beragama Islam, namun seorang ibu berasa bangga kerana anaknya mampu membaca surah Al-Fatihah. Menurut kanak-kanak tersebut, tiada sesiapa yang mengajarnya, semuanya adalah hasil usahanya sendiri. Si ibu yang bukan beragama Islam langsung tidak memarahi anaknya menghafal surah tersebut, malah berbangga dengan kemampuan anaknya itu. Rashmika, come here. I want you to sing doa for our Malay friends. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Rahim Sit. Maliki Yaumiddin Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Who teach you this one? I just learn it myself. You learn yourself, ah? So good lah you. Okay, for go to mommy. They always sing at school, so I can learn them very fast. Oh, okay. I tell to my Malay friends.